bagaimanakah Allah Ta'ala meniupkan roh ke dalam Nabi Adam? Dan pada hari apakah Nabi Adam diciptakan? Hai semua, kita bertemu lagi dalam episod kali ini. Masih lagi berkisah tentang Nabi Adam. Jadinya, berkenaan dengan roh, Allah Ta'ala telah menyebutkan ketika mana Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam, sebelum nak menghidupkan dia, Allah Ta'ala masukkan roh. Pertama, Allah Ta'ala bentukkan dia, kemudian Allah Ta'ala masukkan roh. Kita tengok dalam surah Sad ayat 71 hingga 72. إِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن طِينٍ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ayat ini bermaksud ketika mana Tuhan kau berkata kepada para malaikat, sungguhnya aku ini menciptakan satu orang manusia daripada tanah. Apabila aku telah menyamakan, membentuknya dan aku meniupkan roh ke dalamnya daripada rohku, maka mereka tunduk bersujud kepadanya. Jadi, persoalan, macam mana Allah Ta'ala tiupkan roh? Jadi kita jangan bayangkan manusia. Manusia ini nak tiupkan roh, dia perlukan udara, dia perlukan nafas, dia perlukan mulut dan perlukan sebagainya. Tapi bila sebut tentang bagaimana Allah Ta'ala meniupkan roh, ini adalah perkara gaib yang tidak diceritakan secara detail oleh Allah. Jadi kita bagaimana? Sebagai umat Islam, kita tawakuf, kita serahkan bagaimana tiupnya itu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab kalau kita lihat dari sudut manusia, kita tahu. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tak tahu sebenarnya bagaimana Allah Ta'ala meniupkan roh. Jadi Allah Ta'ala ketika meniupkan roh itu meniup dengan sifat yang selayaknya dengan zatnya yang maha tinggi dan yang maha agung. Itu saja yang kita boleh sebutkan. Okey, seterusnya Allah Ta'ala menyebut min ruhi, daripada rohku. Bukanlah bermaksud Allah Ta'ala mengambil sebahagian daripada dirinya kemudian dimasukkan kepada Nabi Adam, kemudian dimasukkan dalam Nabi Isa. Bukan. Yang disebutkan di sini Allah Ta'ala mengambil roh yang telah pun ada di sisinya. Allah Ta'ala ambil satu roh, kemudian Allah Ta'ala masukkan ke dalam Nabi Adam, Allah Ta'ala tiupkan ke dalam Nabi Isa. Mengapa kataan roh itu disandarkan kepada Allah? Ruhi, rohku, mana roh Allah, adalah kerana kemuliaan yang ada pada roh itu. Roh yang telah dikhususkan untuk dimasukkan ke dalam jasad orang yang mulia ini. Kalau kita lihat dalam ayat Quran, ada beberapa ayat yang sebegini caranya. Allah Ta'ala menyebutkan naqatullah, unta Allah. Unta ini disandarkan kepada Allah. Unta ini dimuliakan, dia sebagai mukjizat Nabi Saleh. Kemudian perkataan inda baitikal muharram, bait dengan ka, rumah engkau. Rumah siapa? Rumah Allah. Rumah ini disandarkan kepada nama Allah. Jadinya apa yang kita faham? Rumah inilah yang Allah Ta'ala nak muliakannya. Apabila Allah Ta'ala muliakannya, dia akan dimuliakan oleh semua umat ataupun semua makhluk, sama ada di langit dan di bumi. Jadi, bila sebut tentang roh, ia adalah suatu perkara yang khusus untuk Allah. Sebagaimana disebutkan dalam surah Al-Isra ayat yang ke-85. Allah sebut apa? وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Dan mereka bertanya kepada engkau, Muhammad, berkenaan dengan roh. Katakanlah, roh itu adalah urusan Tuhanku dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan berkenaannya kecuali sedikit. Jadi, sama juga kata roh yang disebutkan berkenaan dengan Nabi Adam ini adalah perkara gaib. Kita beriman dengan perkara gaib. Jadi, setelah Nabi Adam ditiupkan roh, perkara pertama yang Nabi Adam buat apa dia? Nabi Adam bersin, hacem. Kemudian Allah Ta'ala mengajarkan kepada Nabi Adam bagaimana nak menjawabnya. Kita lihat dalam hadis. Diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Rasulullah, lamma khalaqallahu Adam wa nafaqa fihi ar-ruh atas faqal alhamdulillah fahamidallahu biidnihi faqalahu rabbuhu yarhamukallah ya Adam. Adam bersin. Kemudian Allah Ta'ala menyebut alhamdulillah. Kemudian Nabi Adam mengikuti apa yang Allah Ta'ala sebut. Nabi Adam menyebut juga alhamdulillah. Dan Allah Ta'ala setelah Nabi Adam menyebut alhamdulillah, Allah Ta'ala menyebut yarhamukallahu ya Adam. Allah Ta'ala merahmati kamu wahai Adam. Kita dapat di sini bahawa setelah Nabi Adam diciptakan, dia terus sebut alhamdulillah. Maknanya Allah Ta'ala menjadikan dia dengan sempurna dan hidup
Nabi Adam menyebut Alhamdulillah secara tidak langsung. Walaupun dia bersin, tapi sebenarnya di situ kita dapat lihat bahawa Nabi Adam perkara pertama yang disebut adalah Alhamdulillah. Kemudian persoalan berkenaan dengan hari apa diciptakan? Sebagaimana kita tahu, hari yang mulia dalam kalender Islam adalah hari apa? Penghulu segala hari, iaitu hari Jumaat. Kita lihat dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah, wa khalaqa Adam ba'da al-'asri min yaumil Jum'ah fi akhiril khalq fi akhir sa'atin min sa'atil Jum'at fi ma bainal 'asri ila al-lail. Allah Taala menciptakan Adam selepas asar pada hari Jumaat, pada akhir penciptaan, fi akhir sa'at, pada saat-saat akhir, pada waktu ataupun jam yang terakhir pada hari Jumaat, di antara asar sehingga malam. Malam di sini maghrib lah, maghrib. Jadi pada ketika itulah Nabi Adam ditiupkan roh ke dalam jasadnya. Okeylah, itu sahaja untuk episod kali ini. InsyaAllah kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang. Jadinya kalau video ini bermanfaat untuk anda, sila like dan subscribe. Jangan lupa juga share dengan rakan-rakan. InsyaAllah saya akan meneruskan lagi dengan video yang lebih banyak. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.